sedang mendengar Shockcast Original. Anda sedang mendengar Sub Gearboard di mana kita borak dan gosip semua perkara otomotif. Anda bersama saya, Eriwan daripada Drybar.my. Dan saya, Chris Eng dari BehindTheWheel.my. Chris, ha, episod kali ini mungkin agak berlainan sikit lah sebab kita nak ajar orang macam mana nak komen dalam Facebook jika berlaku kemalangan. Ah, ha, Kalau tengok kemalangan tu, gambar-gambar kemalangan dalam Facebook tu, yes, orang suka suka nak komen ada setengah komen tu tak masuk akal ya yeah. episod kali ni kita nak ajar macam mana nak komen ataupun nak bagi apa-apa nak tulis dalam social media tu secara dengan secara ilmiah ya yeah. <laughs> Supaya komen anda nampak bijak lah. Sebab <laughs> <laughs> so anda pun akan nampak nampak bijak <laughs> okay. Normally kita akan nampak eh, Kalau kereta accident tu okay, mm. Kereta remuk habis mm. Ha, betul tak? Betul-betul. Yang, yang ni selalu orang akan share lah. Tengok uh, kereta depan tu Rumuk. Ha, Jadi ramai yang juga komen oh, kereta ni tak bagus, hmm. kualiti macam tim Milo, tim biskut. Macam-macam lah orang komen kan. Hmm. Sedangkan benda tu dia ada sebab dia buat kenapa. Betul tak? Betul, betul, betul. Hmm, dia hmm. bukan sebab kereta ni tak berkualiti yang metal yang dia orang guna pun bukannya lembut. Ya kan, dia orang ha. bukan guna metal yang cak ayam tau. Dia orang buat R&D untuk pastikan bahagian depan tu senang remuk sebenarnya. Ah, ha. Tapi ya, kenapa depan sangat senang untuk remuk? Sebabnya dia nak serapkan impak jika berlaku kemalangan. Hmm. Betul tak? Ya betul Dalam istilah yang proper Ini dikatakan crumple zone Yes Ataupun zone remuk eh. Betul Boleh. Betul ha. Cang, tapi jangan pula ada yang komen tu Okey Contoh eh Contoh eh Ni contoh Mungkin agak lawak sikit lah Kereta Mercedes langgar kereta Myvi Myvi Kereta Mercedes tu remuk habis Myvi tu tak remuk Ah. Ha. Ha. Tapi sebab apa bahagian belakang tak remuk tu Chris? Ah, ha. sebab dia belakang dia kena reinforce sikit kena kuat sikit. Sebab apa? Tangki minyak berada dekat belakang. Yes. Jadi, bila ada tangki minyak di bahagian belakang ni, dia nak kuatkan, kukuhkan bahagian belakang. Kalau tak, langgar sikit remuk, kena tangki minyak boleh menyebabkan kebakaran. Betul tak? Betul, betul, betul. Hmm. Ah, tapi, bila orang tengok, oh, Myvi tu macam sempurna je tak ada tak ada dance semua tu. Oi Myvi bagus. Lepas tu, tengok Mercedes, alamak kereta mahal. Ha. Lepas tu quality macam ni, hancur, hancur. kan. Ha tapi that's why kali ni kami nak ha. bagi tips uh, yang berilmiah ataupun tips yang cerdik sikit ha. untuk korang faham sebelum korang komen dekat description. Ha. So leadership. yang Mercedes tu sebab dia dah kena campus zone dia. Betul. So that's why seluruh depannya tengok macam dah hancur kan. Betul tapi fungsi dia dia hancur untuk uh, menyerap uh, impact tu kan impact impact menyerap dan memesongkan impact force ataupun apa ni daya hentaman Betul. Eh. daripada terkena kena ruang kabin, kabin. yang hmm. ada pemandu yang ada penumpang yang ada anak anda yang ada isteri anda yang ada orang tersayang kat dalam tu jadi biar kereta remuk biar kereta rosak pastikan orang kat dalam tu selamat Yes. Itu sebabnya ruang ataupun bahagian depan ni senang remuk macam tin biskut. Betul, betul. betul, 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 betul. Ah ha, kasar sikit saya cakap kan. Minta maaf. <laughs> sebab kadang-kadang ni kita tengok komen yang tak berilmiah ni... Uh, komen yang kurang cerdik eh. Kurang cerdik. Ah ha, jadi hmm. kami nak ajar sikit lah supaya korang cerdik sikit. Yes. Hmm. Ha, satu lagi contohnya kan. Pernah nampak tak yang crash test tu Chris? Oh, pernah? Ha, kalau anda pernah tengok YouTube atau tengok kat TV ke apa benda ke, dekat hmm. Facebook, dekat uh, Instagram semua, anda nampak kereta tu nampak remuk habis. Tapi tahu tak kelajuan dia berapa, Chris? Tahu. Hmm, berapa? Tak laju pun, 60. 60 atau uh, 40 macam mana? Uh, ada, ada 20, 40, 60, 80. Ha, tapi bayangkan dengan kelajuan yang slow macam hmm. tu, impact dia cukup kuat so bayangkan kalau anda pandu dengan laju impact dia macam mana. Ha. ha jadi itu salah satunya pastikan nak komen tu guna akal. Yes. Okey, yang ni ha, yang ni memanglah saya rasa bila berlaku kemalangan contohnya kereta-kereta baru kan. Kereta-kereta baru daripada kereta nasional lah. Ha. oh, accident tercabut enjin. Huh. <laughs> eh bukan kereta nasional juga. Supercar pun. Betul. Tapi accident lagi, ta accident tu terus engine tercabut Ha, tapi kadang-kadang yang yang lebih trigger tau, kereta national. Ha, aha, betul betul. Ha, betul. lagi trigger. Oi, kereta national tercabut engine, accident. Ha, tapi pemandu dia selamat. Tahukah hmm. anda engine tu senang dia tercabut kalau berlaku kemalangan yang impact yang teruk. Hmm. Ha. Sebab je manufacturer tak nak engine tu masuk dalam kabin. Betul. So kalau kemalangan kan, bayangkan you pandu kereta lepas tu eksiden lah. Ha -ha. ha lepas tu enjin tercabut enjin tercabut lepas tu masuk dalam kabin atas peha duduk atas peha oi panas gila okey bukan saja panas gila berat berat maybe you akan mati kan ha ha bayangkan enjin tu bukan setakat enjin ada gearbox ada bayangkan benda tu duduk atas peha anda ataupun kaki anda gearbox pipe exhaust that's why kalau anda nampak kalau accident yang teruk enjin tu tercabut tapi jangan pula kata kereta tak berkualiti tercabut jauh dari kereta. Yes. Ha. Dia akan pergi ke bahagian tepi ataupun masuk ke bahagian bawah. Ha. Betul kan? Baw tepi. Tepi. Ha, Bukan tepi. bawah. Tak <laughs> bawah salah navigator tu pelambung pula kan. Ha. Eh. Ha. so dia akan terbuang ke tepi. Hmm. Jadi benda tu adalah satu-satunya ciri keselamatan yang dibuat oleh pengeluar kenderaan untuk memastikan ha. ruang atau kabin yang selamat. Yes. Tapi kalau untuk engine turbo daya impact ni kena mesti agak seramlah. Ha, agak Keren seram ini, betul. Selalu aksiden kita tengok macam ni agak seram. Tapi Ta notice tak, kebanyakan aksiden ni yang yang tengok macam seram tapi orang dia survive. Betul sebab ha. kenapa kerangka di bahagian kabin ni dia menggunakan material-material yang cukup tegar, mm. eh, cukup keras. Ha. Jadi dia anak oh, nak balik kepada point du, dah, dulu yang yang kenapa kereta tu remuk. Ah, ha, ha, ha. ha. bila you tengok gambar tu, ada notice tak A pillar dia dia tak remuk. Okey, pillar ni uh, kalau yang A pillar yang bahagian depan yang bahagian depan yang dekat bahagian pintu tu tak bahagian pintu uh -huh. ada yang, yang yang ada cermin betul cermin kecil tu kan cermin sisi uh -huh. kan uh. so sana tak remuk sebab ada pintu kat sana kan uh -huh. dia tak remuk supaya uh, anda boleh keluar dari kereta dengan senang oh so kalau kereta tu terbakar for example kan accident eh? accident terbakar apa-apa you kena keluar kereta kan kalau A-pillar itu dah remuk, you tak boleh keluar kereta. You dah terperangkap dalam kereta betul, tu. Betul walaupun Susah. beberapa saat boleh hmm. menyebabkan kematian, betul tak? Betul. Minta jauh tapi itulah yang ciri-ciri kesematan yang anda tak tahu. Jadi gunakan benda ini untuk gun komen ha. yang secara orang cerdik dan pandai. Yes. Apa oh, lagi? Oh, ha, ini macam kereta yang tak autolak ni. Kadang-kadang oh. kenapa kereta tak autolak? Pintu ha? tak autolak. Oh, ya. Pintu ha. yang tak autolak. Kenapa pintu ni tak auto lock secara automatik. Ada sebab hmm. dia juga Chris. Kadang-kadang I pun tak faham kenapa. Ada. Ya? Tapi tengok kita dulu-dulu 10 15 tahun Aha. dulu bila you jalan saja dia akan lock automatically kan. Tapi nampak kereta sekarang dia tak auto lock. Kereta sebab dia nak kurangkan kos tak bukan kan? Bukan nak kurangkan kos. Uh, dia bukan juga nak take out feature kereta hmm. kan. Sebab ini untuk safety. Okey. Okey, safety macam mana ni? Uh, kalau di kalau kereta tu dalam accident. Mm -hmm. Okay? Driver pingsan. Okay faham pingsan Semua penumpang dah pingsan Bila pintu lock uh -huh. Orang tak boleh datang Untuk selamatkan. selamatkan Orang tu tak boleh jadi hero Betul Eh betul lah Normally saya pernah terbaca ha. Macam Ada pakcik ni Dia macam kena heart attack tau Tepi jalan ha. So Kereta tu terlock ke macam mana Jadi Lambat sikit untuk dia selamat Untuk, untuk dia selamat ha. Tapi Yelah Tapi kadang-kadang ada yang sejenis individu ni dia kata hmm, kereta ni tak bagus kenapa sebab autolock ni bagus sebab untuk mengelakkan kecurian betul tak tapi curi apa kalau kereta bergerak siapa nak buka pintu Ini ni bukan movie tau bukan fast and furious ke, ke apa <laughs> kan ha, betul betul betul, betul. betul. Ha, siapa tapi... siapa yang you pandu 100 km sejam 80 pun 80 orang, orang ah, pun tak mana boleh mana boleh ada orang nak buka, pintu, pintu kan betul, betul. kecuali <laughs> di traffic light ataupun di untuk teng tengah isi minyak semua tu kan betul tak Ah ha, betul tapi kalau traffic tu you akan nampak orang akan mendekati kereta jalan betul. mendekati kereta ha. kan ah ha. so bila you tengok lock lah kereta ha, yes ah ha, lepas tu kalau okay, kalau you nak cakap motosikal ah uh, oh nak, nak nak curi handbag hmm. semua motosikal tu kalau nak curi handbag dia tak akan buka pintu dia pecah cermin dia pecah cermin pecah cermin ambil bag lepas tu ha. dia cabut betul iyalah that's why nak buka pintu tu tak ambil masa lama kan betul kadang-kadang gunalah tintin ah, tintin tinting yang yang uh, ha. yang tak pecah tu kan? Ah ha, yang Aku tak pecah. Tengok yang dulu tu. Ada Tapi ben agak sikit kan? Ada banyaklah mm -mm. yang security tin ni. Ha, ha. betul-betul. Okey, yang ketiga, anda perasan tak yang bumper kereta depan tak tajam dah sekarang? Hmm. Ha, dia kalau yang dulu kalau kita nak tengok yang mungkin tahun kita 90-an, tahun awal 2000, mm. kita tu bentuk tajam macam kalau tajam dia ni bukan dia tajam pada bawah tau, tajam daripada tengah-tengah ni macam pesawat pejuang tu. Ah ha, tajam macam tu. Ah ha, ha, kan? muncung. Muncung, yes, ha, muncung tu. Ha. Tapi benda tu sebenarnya ada sebab dia tak buat macam tu, betul tak Chris? Ada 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 sebab. Dia nak kurangkan kecederaan bila kemal bila dia langgar pejalan kaki. Oh, so, okay. macam mana oh. ya? Okay, so kalau dia uh, depan tu sangat tajam, uh -huh. uh, so mungkin um, boleh patah kaki. Ada kan? bukan saja patah kaki, orang tu akan terjatuh atas bonet. Uh -huh. Okay, bila jatuh atas atas bonet, dia also mungkin akan jatuh atas lantai. So secondary hit uh -huh. injury kan? Betul. Uh, so dengan grill yang tinggi. Uh -huh. Uh, dengan bumper sudut yang bumper yang tinggi ha, sikit betul? dengan cermin depan uh -huh. sudut cermin depan yang yang tak agresif sangat betul? orang tu akan dia kejejerannya minimize oh so macam mana dengan bonnet yang terbuka sikit tu bukan terbuka dia pop up tu ah ha, ada juga pop, bu uh, bonnet yang pop up so ha. yang yang tu kereta mahal lah ha. kereta mahal saja yang ada lah oh kereta mahal saja <laughs> okey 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 paham okay. <laughs> paham so bila accident kan hmm. dia akan automatically pop up Oh, so dia ha. mampu mengurangkan impact kalau terkena kepala. Dia, semua. ha, dia akan kurangkan impact. Okey, faham, faham, faham. Nah. So, boleh ingat macam macam airbag lah tapi untuk perjalan kaki. Ha, lah. nah, nah. nah. Ini adalah pengalaman eh. Bukan pengalaman. Ini adalah satu ilmu untuk anda. Ha. Nah, pastikan. pastikan. Kenapa kereta mahal ni tiba-tiba langgar sikit orang. Pop-up Bonek tu Itu ha, tu ada sebab dia. Ha. Hmm. Yang tu mungkin anda tak tahulah. Ha. ha. Okey, yang ni lagi satu. Kita mungkin nak belajar tentang ciri keselamatan ABS ni. Aduh. Ooh. ABS ni banyak orang sampai hari ni dah ABS ni teknologi ni dah dah beberapa tahun kan? Betul? Apa ni, 15 tahun 15 dah 15 tahun. ABS. Sebab ha. normally ciri-ciri keselamatan ni government kita akan setiap masa pastikan ciri keselamatan ni ada pada kereta. Dulu kalau tak silap saya standard dia 2 airbags ah ha. betul tak sekarang Mula nak eb lepas tu kena ada ESC ada, ada ABS. ABS ha so ha. sekarang nak lagi advance mungkin ada ada 5 airbags ha. ada ES ah ha. yang tu dah piawaian yang ditetapkan oleh kerajaan jadi masih ada lagi tak tahu fungsi ABS sebenarnya ha. ha banyak orang sekarang masih lagi ingat ABS tu akan hentikan kereta dengan cepat hmm. tapi itu salah itu anggapan yang salah ha anggapan ha. yang salah tapi memanglah dia mampu berhenti dengan cepat dia, ha. tapi dia bukannya untuk berhenti dengan cepat. <laughs> ha, ah, bukan break saja dia henti terus, bukan, ha. bukan bukan, bukan. So ABS ni dia dia akan cengkam lepas tu lepas, cengkam lepas brake. Mm. -hmm. Abang pegang cengkam lepas, cengkam lepas. So anda ada lagi kawalan untuk kereta. Untuk kereta. Kalau yang lock brake tu dia akan gelongsor depan. Oh, so kalau kita Pusing steri ke kiri. Atau ke kanan. Kalau tayar tu lock. Dia terus straight je lah kan. Dia straight saja. Lepas tu berasap lah. Berasap ha, oh, okay. semualah. So. Kalau dalam bahasa Kelantan kan Chris ha. kan. No kona-kona lah. Go straight je. <laughs> <laughs> no kona-kona. Okay. Ya, itu saya faham. <laughs> no kona-kona. No, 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 and go straight je. Ha. Jadi. Ha. ABS ni fungsi dia. Uh, yang you cakap tadi. So. Saya uh, dah faham sikit. Dia mampu. Buatkan tayar. Uh, Brake. Cengkam tak Cengkam tak lah macam ha, tu kan so Dia kita cinkam lepas Cengkam lepas So Kita boleh kawal Ataupun elak, elak. keadaan ha. Untuk Langgar apa-apa Oh Banyak juga Benda tu kan Yes yes. Tapi orang Cis ingat Oh ada ABS I brake Lepas tu ha, Dia hmm. tak buat apa-apa Dengan steering ha, Lepas tu dia accident ha. So dia pun ingat Oh uh, Bila nak, nak tanya Kenapa you tak elak Oh uh, Ingat Boleh henti dengan cepat Tak ha. salah dia ABS ni <laughs> Kena kawal Okay you all faham dah sikit. Arab you all faham lah benda ni kan. Ah ha, satu lagi contohnya walaupun ada ABS, ABS ni beban kereta tu tak betul tak Chris Beban kereta kalau kereta tu berat dia akan mm. brake jauh sikit. Jauh sikit. Ah uh, ini bukan sahaja untuk ABS tapi ini untuk general lah. Ah mm -hmm. uh, kira okay. pengetahuan umum lah kan. Pengetahuan umum lah. Ah. Mm -hmm. uh, mm -hmm. uh, sudah masuk apa ni? Uh, prinsip fizik. Ah ha, fizik. So betul. So benda yang lebih berat yang jalan lebih laju, laju dia akan ambil lebih jarak untuk berhenti. berhenti. Yes. Ha. Senang. Senang eh. Ha. So, oh ah jadi, ha, jadi korang rasa macam ada lori kat belakang tu ha. kalau dia ada muatan ke, ha, pastikan break jauh sikit lah. Pastikan jarak antara kereta belakang dengan kereta depan tu ada distance yang jarak yang cukup ha. jauh. Ha. Kalau kalau nak nak, nak nak example yang perfect example tu kan highway selalu saya tengok ada kereta kereta yang depan tu kereta kecil Myvi. My ah betul. Okey. Kereta belakang tu 4x4. Betul. Ah. Ha. So kalau Myvi tu break, 4x4 tu break walaupun dua-dua kereta tu akan break pada masa yang sama. Betul. Myvi tu akan henti lebih cepat daripada 4x4. Oh. 4x4 betul. tu kan dia berat. Betul, faham. Berat. So dia akan uh, ambil jarak yang lebih untuk henti kereta. So bila Myvi dah henti, 4x4 tu belum henti lagi. <laughs> Langgar kat belakang Yes Lepas tu ha. Betul lah jang, Tapi jangan pula korang nak Condemn kereta 4x4 tu Tak ha. bagus Tapi actually kereta 4x4 tu Memang bagus Dia memang dah ada Semua ciri keselamatan Semua ciri mak nenek adalah Tapi pastikan bawa kereta Atau bawa kenderaan ni Dengan kelajuan yang ditetapkan lah. Ditetapkan. Ha, nak bawa ha. laju pun ya. pastikan. Ataupun kelajuan yang masuk akal ha. lah kan. Nak nak pandu 160 dengan pick up truck tu buat apa? Yalah. Kalau nak pandu 160 pun kita orang bukan nak ajar korang bawa 160. <laughs> tapi pastikan depan tu kosong lah. Kan? Ha. Ataupun Ni. ikut jarak yang yang yang, yang ha -ha. tertentu kan. Ha. Ni tak korang nak cucuk orang, cucuk orang lelas. Korang tu break, korang bergerupo. Kan ya. bahaya tu. Ha. Dah banyak kali dah kita pesan. Jaga pemanduan anda. Dengan pembunuh yang defensif kan Yes ha, So defensif ni maksudnya Anda tahu apa yang akan berlaku pada masa hadapan ha, mm. Pada yang akan datang lah kan yep. ada lagi Hmm. Sampai di sini saja saya Chris Saya rasa apa yang kita bincang ni Harap korang faham lah Sebab benda-benda ni Membuatkan anda rasa lebih pandai Untuk komen dalam media sosial <laughs> betul tak Bukan yeah. kita nak kutuk Tapi kadang-kadang kita baca tu agak sedih sedih dan membuatkan kami ketawa seorang-seorang tau. Ya, yeah, sebab kita dah tulis benda ni banyak, banyak sangat banyak kali dah. Lepas mm -hmm. tu orang tak baca. <laughs> Haraplah. Ain. Oh uh, ada tinggal daripada anda akan komen dengan betul-betul sikit. Dan juga anda boleh kongsikan pengetahuan yang baru ini. Betul. Jadi kalau anda silap kena komen tu, kena kecam itu adalah nasi anda sendirilah. <laughs> so sampai di sini saja untuk episod Superbox. Hmm. Jadi jumpa lagi saya Eriwan daripada trailbad.my dan saya Chris Eng dari behindthewheel.my. <tik>